KOD ini kita akan belajar tiga jenis. Satu, variable equation. Yang kedua, homogeneous equation. Dan yang ketiga adalah linear equation. Okay, yang pertama, separable. So, kita akan masuk separable equation. Okay. General form ODE, kita tulis macam ni. General form bagi ODE adalah dy dx equal to function f of xy. Dalam certain case kita boleh tulis f x y ni macam ni, hasil darab dua function u dan hasil function of x dan hasil function y, dua function x y hasil darab ni darab. So, yang ni kita boleh tulis dy per dx equal to u of x darab dengan v of y. Okay. So, yang ni kita boleh separatekan equation ni kepada dy per vy. Kita separatekan kepada apa? Y di sebelah kiri, variable X di sebelah kanan. So yang ni kita dapat u of X dx. Okay. So yang ni bila kita boleh tulis macam ni ataupun bila kita boleh separatekan variable macam ni, kita panggil kita punya ODE itu adalah separable. Bila kita punya ODE boleh ditulis ataupun diseparatekan variable y dan juga variable x, so kita panggil dia sebagai separable equation lah. So nanti kita akan integratekan ni mengikut dia punya variable, kita akan dapat solution ni lah nanti. So, sekarang kita nak tengok contoh macam mana adakah ODE itu adalah separable. Okay. Example 1.2 determine whether or not the following ODEs are separable. Okay. A dy tolak dy per dx tolak xy equal to x. Okay. Pertamanya kita kena tulis macam dy per dx equal to. So kita kena pindahkan yang ni ke belah kanan. So dy per dx equal to x plus xy. Macam ni. Okay, kita pindahkan supaya bentuknya menjadi macam ni. Okay. So, sekarang ni macam ni. So, adakah kita boleh tulis hasil darab dua function ni? Cuba kita tengok. Sini ada x, sini ada x. So, kita boleh faktorkan x. 1 plus y. Okay. So, sekarang ni, dia menjadi ni function of x, ni function of y. Kan? Hasil darab dua function. So, boleh tak kita separatekan? Sekarang ni bolehlah separate dy per 1 over y equal to x darab dengan dx. Kita pindahkan y, kita pindahkan sebelah dy. X ni kita buat ni atas lah. Nampak tak? Ataupun cerita panjang ni macam ni. Dy per dx equal to x 1 plus y. Macam mana kita nak pindah
macam mana kita nak pindahkan asing-asing dia punya variable. So ni nak pindahkan ke sini kan, so semua ni equation belah kiri belah kanan kita kena bahagikan dengan 1 plus y bahagi. Bahagilah. Bahagi kan? So belah kanan ni dah tak ada lah 1 plus y. Okay, so kita akan tinggal dy per dx 1 plus macam ni equal to x. So sini dx ni macam mana kita nak pindahkan ke sini? So belah kiri belah kanan kita kena darabkan dengan dx. Dy per dx 1 plus 1 darabkan dengan dx x dx. Okay, so kita akan dapat dy 1 plus y x dx. So dapatlah macam ni tadi. Ini cerita panjang lah, sebab dia hasil darab kan, hasil darab. So kita kena cuba usahakan operation dia bahagi ataupun darab lah untuk pindahkan, untuk separatekan variable y dan juga variable x. Dan kena pastikan sebelah kiri dan belah kanan ada del y, ada dy dan juga dx. Sebab nanti kita nak integrate. Kalau integration, kita mesti ada function dan juga dx ataupun integral, symbol, function dan juga dy. Sebab kita nak integrate mesti ada ni. Mesti ada ni. Okay. So, kita punya ODE A ni, dia adalah separable. So, kita boleh buat separable lah ni. Separable. Okay, B pula. Kita ada dy per dx equal to x e kuasa y tolak x. Okay, macam mana ni? So e kita kena guna exponent law lah. E ni kita boleh tulis e kuasa y darab dengan e kuasa negative x kan? Okay, so ni x ni e kuasa ex, e kuasa negatif x. So kita boleh tulis e. So sekarang ni kita dapat hasil darab function x dan juga function y. Kita boleh separatekan ia menjadi dy bahagi dengan ey lah. Ni x dx. So dia adalah separable. Separable. C x dy per dx equal to x tolak 2y. Okay. Okay, so sekarang ni saya kena buat general form. Biarkan dy dx di sebelah kiri. So saya akan dapat x tolak 2y bahagi dengan x. Okay. So kat sini kita tak boleh nak separatekan dua variable, ataupun dia bukanlah hasil darab x dan y kat sini. Ataupun kalau saya bahagikan x bahagi x tolak 2. So saya akan dapat 1 tolak 2y per x. So saya tak, ni bukanlah hasil darab x dan y kan. Kita tak boleh pecahkan kepada ux darab dengan vy. Tak boleh. So dia bukanlah not separable. Okay, last D,
kita ada sin y cosine x dy per dx tolak cosine y sine x equal to 0 panjang. Okay, so kita kena tulis dalam bentuk general form dy per dx. Okay, tulis dalam bentuk sin y cos x, dipindahkan ke belah kanan cos y sin x. So saya dapat dy per dx ini kita boleh tulis kan. Ini adalah hasil darab function y dan juga function x. So kita bolehlah separatekan ia. Ni juga kita boleh tulis ni adalah cotangent y, ni pula tangent x. So kita boleh separatekan variable dy per cotangent y equal to tangent x dx. So dia adalah separable. Okay, sekarang ni kita nak solvekan separable equation. Solution of separable equation. Okay, tadi kita macam ni kan, dy per dx equal to u ux darab dengan dy. So kita separatekan ia, jadi macam ni. So cara nak solvekan macam ni je. Integratekan both side with respect to with respect to, kalau belah kan belah kiri respect to y, kat sini respect to x. So kita akan dapat f y equal to f x plus c. Okay, integration ni sebenarnya kat sini pun ada c lah kan, tengah sini c y situ. Dulu ada, tapi kita just nanti kita nak sebelah tu. Kita ada satu di C supaya senang nanti. C tu minus C ni. So ni C equal to C tu minus C1. So kita just tulis Fy equal to Fx equal to C, supaya satu C je lah, tak payah banyak-banyak C. Dia sama je. Okay, sekarang ni kita nak buat example 1.3. Solve ataupun find the general solution of the given ODEs using separable method. Okay, baca dia punya soalan adalah general solution. Maksudnya dia tak bagi initial condition. So kita just solve je macam biasa dan kita akan dapatkan general solution. So dalam solution kita ada C lah. Okay, A dy per dx equal to 2x. So ni paling simple. So macam mana ni? Ni bermaksud 2x darab 1 lah kan, darab 1. So ni function x, ni function y. Y ni sama dengan function y sama dengan 1. Okay, so kita boleh separatekan dy equal to 2x dx. Okay, dah separate kan? Variable x, variable y. So kita boleh integratekan both side. Okay, so ni, ni maksudnya 1. So kita boleh integratekan with respect to y. Kita put y lah kat sini. Sini pula 2x square per 2 plus c. So
So kita boleh simplify, kita dapat x square plus c. So ni adalah general solution dia. Okay, b x plus 2 dy per dx equal to y. Okay, so saya kena buat bentuk general form lah. Kita biarkan sebelah kiri tu dy per dx saja. So kita akan dapat y per x plus 2. Bahagilah kan, sebab dia dah harap ni. So kita bahagi ke sini. Okay, so macam mana kita nak pecahkan dia? Ni sama juga dengan y. Kita harap dengan 1 per x plus 2 kan. So ni variable of y, ni variable of x, function variable of x. Okay, so kita boleh pindahkan. Pindahkanlah y ni, kita bawa ke sini, so bahagilah. Sini kita darabkan dx. So dah, kita dah separatekan variable. Kita boleh integrate. Oops, sorry. Okay, so ni integrate dia. Tengok balik integration table. Kalau integratekan 1 over x dx, kita akan dapat, kita akan dapat ln x kan, plus c. So sini kita akan dapat ln y. Sini pula ln x plus 2 plus c. Okay, yang ni bolehlah setakat ni pun saya terima je, dapat full mark. Tapi kalau nak gunakan apa ilmu yang kita belajar dalam algebra, kita boleh buat macam ni. Ln y tolak ln x plus 2 equal to c. Bila tolak kan, kita boleh tulis ln y bahagian x plus 2 kan. So macam mana kita nak hilangkan ln ni? Kita buat, kita kena guna e exponent ln y per x plus 2 equal to e c. Okay, kita ada belajar kalau e log log base a b, kita akan dapat b. So ln ni, e ln x, kita akan dapat, ni sama juga dengan e log base e x. So kita akan dapat x lah. Ni sama, ni sama. So kita boleh tulis ni saja x. So kita akan dapat y x plus 2 equal to e c. Ataupun kita nak tulis y equal to e c darab dengan x plus 2. Ataupun e x plus 2, where di mana a sama dengan e kuasa c. Boleh. Okay, seterusnya c. C pun simple je. Dy per dx equal to x per y. Okay, ni sama juga dy per dx sama dengan x darab dengan 1 per y. So variable x, variable y. So kita boleh, ni kita nak bawa ke sini, so kita darab lah y dy dx. Kita nak bawa ke sini, so darab x dx kan. So kita integratekan both side. Kita akan dapat y square per 2 equal to x square per 2 plus c. Ataupun kita nak tinggal macam ni pun dah okey. Ataupun kita nak dapat cantik sikit, haraplah dua ni semua ni. So dapatlah y square x square plus 2c. Okey lah ni, dah okey. Okey, lepas tu d, kita ada e x dy per dx plus x y square equal to 0.
Okay, so kita ada macam ni. So kita kena dapatkan dy per dx dulu lah. So ex dy dx equal to negative macam ni kan. Lepas tu biarkan macam ni. Bahagi je lah. Okay, ni sama juga dengan negative x darab dengan y square. Ataupun kita nak tulis negative x y square kan. So kita boleh pindahkan dy per e dx. So kita dah separate kan dia punya variable. Kita boleh integrate kan both side. Okay. Yang ni kita boleh buat macam ni. Ya, sebab dia susah sikit ni. Kita buat separate kan. Left hand side integration y kan. Okay, so nampak rasa dalam sikit power. Kita boleh buat macam ni. Power macam ni, kalau power kita tambah 1. So jadi kan. So kita akan dapat negative y macam ni. Okay, right hand side pula integration negative x dx dx. Macam ni. Macam mana nak buat ni? Kalau dalam basic integrity apa tak ada, satu function pun tak sesuai. So kita kena guna, sebab dia hasil darab macam ni kan, x darab dengan ex. Function polynomial darab dengan function exponential. So kita kena buat sama ada bipart ataupun tabular. So saya suka guna tabular. Okay, tabular, kena buat table. Sine differentiate integration. Integrate. Okay, sine kita start dengan plus dulu. Okay, differentiate kita pilih yang kita boleh differentiate sampai dapat kosong lah. So kita pilih negative x. So kita differentiate lah negative x sampai dapat kosong. Differentiate sekali kita dapat negative 1. Differentiate lagi sekali kita dapat kosong. So dia punya sign ni alternate lah. Plus, dia start dengan plus atau alternate. Integrate, kita integrate kan e cos negative x. So kita dapat e lepas tu plus lah. So lepas tu kita darabkan sign darab macam ni. So jawapannya adalah sama dengan negatif darab dengan negatif darab dengan positif di positif darab dengan negatif, negatif darab dengan negatif di positif x e negatif x negatif darab negatif positif darab dengan positif kita dapat positif so plus e. So kita punya solution, general solution negatif y kuasa negatif 1 sama dengan x plus D plus D. Okay, so dah selesai. Okay, jadi solution dah. Sekarang ni kita nak tengok macam mana nak solvekan separable ni, dan kita nak dapatkan dia punya particular solution. Kita tengok example 1.4. Saya tunjuk satu je lah particular solution. So kita just ganti value saja. Saya tunjuk satu saja. So saya nak buat yang ni. Example 1.4. Solve dy per dx equal to 1 plus x 1 plus y with initial condition y1 equal to 0. So bila dia beri macam ni, so nanti c kita last kali kita akan dapatkan value c lah. Gantikan nilai ni, maksudnya y equal to 0, x equal to 1.
kita akan substitute dalam kita punya general solution untuk dapatkan particular solution. Lepas tu kita akan soften. Kita kalau tengok ni, dia adalah hasil darab function x dan juga function y. Bila kita separate, kita akan dapat macam ni, 1 plus x dx. Okay, so kita akan integrate macam biasa, integrate both sides. So sini kita akan dapat ln y 1 plus y 1 plus y. Sini pula x plus x squared over 2 xc. So nanti kita akan ganti nilai ni. Ini sebenarnya adalah initial value problem. Sebabnya, sebab kita panggil initial value problem, dia adalah DE with initial condition. So kita panggil IVP lah, initial value problem. Okay, so kita nak dapatkan nilai C. So kita akan substitute y equal to 0, x equal to 1 dalam ini. So kita akan dapatkan C. So ln 1 plus 0 equal to 1 plus 1 per 2 plus C. So ln 1 plus C. So ln 1, kalau kita kan kereta sama dengan 0. So ni 3 per 2 plus C. C sama dengan negative 3 per 2. So last kali kita punya particular solution ln 1 plus y. Saling je balik, cuma just ganti nilai C. X square per 2 tolak 3 per 2. Ganti je nilai C. So ni adalah particular solution. Sebab nilai C kita dah dapatkan nilai menggunakan given initial condition. So itu saja untuk hari.